Ini boy Aryo, dah tak gambar. Ni bil cari. Ni kau yo. Ni bil cari boy. Bil semua. Ni bil cari. Bil kecik pun dia tahu. Kalau pobin. Dia tahu ganggu. Dia tahu. Ah, kali ni village. Pegang temu gitu. Aki apa nak? Ni mungkin mungkin war tau war. War. Mang Rain, bunyi mana tahu sih? Oh, mau. Buah orang. Bunyi dia tahu ya. Tahu penuh. Bunyi dia tahu. Bunyi dia tahu. Ya terang tahu. Apa? Hey, asyik dah masih moving. Ada dah. Power ni. Apa ni otot-otot? Yo tak membunuh. Oh, kita dah ambil jempol kan. Lihat, jangan jadi bom. Gak aku. Hah? Bilang kan, Og. Aku. Blunt. Ang sword, dilik mo gana yung sword, ano eh? Mace. Okay, mace. Okay. Tignan mo yung damage ang quad. Tignan ko. Ah, napatay. Oh my god, si guy equipped naman ang wishbone. May obsidian deposit, oh. Too hard. Hindi ka. Bronze man niya. Kuha ko kay iron. Iron niya mo. Nagilupad, oh. Lili. Saan nagilupad? Uy, gago. Gago ko lang mag-arm. Nagilupad. Nasa taas, may nanamo ko yung gago dyan dito. Nang wala yung unahan. Nang dere dyan, napo dari. Ah, ni unahan o. Si drop. Ano ka ni? May namatay man. Man, Prince Glenn. Ayun saan eh? Napo yung... Dragon Egg o, nay Dragon Egg. Likod. Ano na ba yung panaog? Awa. Rabiha mo rin nga, dungeon. Ah, real. Uot dan jumbe. Wih, kau aku takkan ni. Bila mati aku. Mahal deh anak kita. Oh, anak tunggal, kau gana? Ini deh. Awit tanggak. Anak tunggal, anak tunggal bang. Kena. Maut banget tuh lah. Bide, kau kini lagu. Kau dah bunga? Anak kita. Nanay! Asa, dapat mo? Gago na wa. Ewan ko itong bulim! Dragon, gago! Udin, bow awa boy. Uy, damage. Uy, na yung bow mo si Derek. Naka extra bow dyan, Derek. Wala. Ayun na. Uy, damage lagi. Dito boy. Namang good. Dumay kayo buong 60. Ako namatay ang wolf.
Awak umur. Nampak sama apa? Mati pun. Mati si yang Rex. Mulut tengro, Yin Yang. Nama teh Yin Yang. Holy shit. Lupan kan yang bisa api temetai. Nih gak gemai awet. Ini bisa gak gemai ya. Tumpang buang loh. Pengah ini tumpang sih ya. Ada balik balik. Ini mengu ya uak. Ini mengu lagi. Peter. Nah dia mengu lah. Bisa kena sahu. Pasti. Macam apa?